Not bad. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hi guys, apa khabar semua? Okay, so hari ni aku nak share pada korang satu petua di mana aku dapat daripada mak mentua aku. Okay, so basically bulan 12, bulan Disember tahun lepas, aku dengan satu family aku pergi menunaikan ibadah umrah dan ziarah sekali lah sebenarnya. So balik daripada umrah tu, actually aku batuk-batuk tak henti-henti, almost sampai sebulan jugalah. Apa yang terjadi ialah aku akan batuk setiap pagi pukul 3. Okay, tidur dalam pukul 11, 12 macam tu. Pukul 3 pagi aku akan terjaga dan aku akan batuk. So aku pun perlulah makan ubat batuk, makan ubat yang doktor dah bagi, antibiotik bagai semua. Dan aku minum air, tak lega juga basically. Kalau aku baring, kalau gatal tekak lagi, aku akan batuk lagi. So aku akan ambil masa jugalah sampai tekak tu dah tak rasa gatal sangat, baru boleh tidur balik. So kat sini aku nak share pada korang satu petua yang pada aku sangat berkesan. Sebab aku makan je benda ni, tak sampai sehari dua hari dah rasa lega dah. Aku rasa macam amazing gila. Doktor bagi ubat batuk pun tak lega kan. So aku rasa kalau korang batuk, kalau sakit tekak ke batuk-batuk yang macam nak demam tu, korang try petua ni pun not bad juga. Okay, so apa yang aku buat ialah aku letak madu setengah cawan. Alright, madu setengah cawan. Lepas tu tambahkan dengan bawang 3 biji. Korang potong-potong, korang cincang. And then kalau macam aku blender je bagi hancur. And then aku masukkan dan aku peram at least 3 jam ataupun lebih lah. Okay, lepas tu korang cuba makan satu sudu teh. Makan pagi sekali, petang sekali. Alhamdulillah, sebenarnya hari pertama saja aku dah rasa lega sebenarnya. Hari pertama boleh kata nak dekat seminggu dah aku makan. Alhamdulillah. Kalau tidak, masih batuk-batuk lagi sampai sekarang. Memang gila lah aku cakap. Yelah, batuk pukul 3 pagi bangun, kau batuk banyak sangat sampai kau sakit pinggang, sakit belakang semua kan. So Alhamdulillah, petua ni sangat berkesan pada aku. Hopefully korang boleh cuba dan korang dapat manfaat daripada apa yang aku dah kongsikan. Okay, itu saja daripada aku. Sila tinggalkan like, komen, subscribe kalau belum lagi. Semoga korang mencapai kejayaan dunia dan akhirat. Assalamualaikum, salam sejahtera.